Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, so for this chapter, I'm going to prepare the pre-record lecture. So I hope you can pay more attention for this chapter. And this week we're going to learn chapter 8, string. The objective of this chapter or the topic learning outcome, students should be able to explain and implement the C string and the string class type. Second, to explain and trace output of the string class library provided by the standard C++. And you also can write program using the string class library provided by the standard C++. Okay, this one is the little bit of the information regarding to the C string. So what is the C string? Okay, C string which is originated from the C language is actually a one-dimensional array character which is terminated by a null character. An array of a character endings with a null terminator. Okay, ni dia punya simbol which indicates where a string terminates in memory. So several functions that manipulate string which is supported by a C++ strcpy, alright, strcat, strlen, and string cnp. Alright, str ni we call as the string cpi, string cat, string lines, and string cnp. So to use the function library has to be included in the program. Alright, so this is just a quick information regarding to the C string lah. Okay, so you must know as the extra knowledge. Okay, let's look at the example. Okay, in figure 8.1 we define str1 with the 10 space allocate for the str1. So similarly like in the array, we do not need to use all the allocate space. Okay, so macam biasa dekat atas ni kita kena letak include iostream. Okay, yang ni this one is the different sikit, slightly different. Okay, kena letak include C string selepas include iostream kalau kita nak menggunakan C string. Alright, and then bawah ni macam biasa unit namespace std and main function. Okay, so please give more attention here. Okay, okay, this one kita nak allocate ataupun kita nak simpan untuk data type charts kan. So kita gunakan data type charts. Okay, str1. Alright, so maksudnya kalau dalam bracket ini adalah this one is the size kan. Maksudnya dalam program ni dia dah allocate 10 space ataupun 10 block untuk dia simpan ke 10 karakter tersebut kan. Alright, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so disebabkan dia hanya ada 7 sahaja. Okay, lagi 3 tu default. Okay, lagi 3 space tu adalah default. Alright, and then macam biasa, okay, in length, total length of str after concatenation. Okay, this one kan ini. Okay, so yang ni dia nak tengok berapa panjang, berapa kepanjangan ataupun berapa banyak output yang dia boleh simpan. Alright, so length, strn length. Okay, so ni dia panggil balik str1. Alright, so see out length of the str and then dia panggil balik length. Okay, nanti tengok output dia apa terjadi. Okay, let's see the example of this C string. Okay, as the figure 8.2 show the codes on how to enter input from user keyboard and later on print out the enter string to the console or screen. Alright, so let's look at this coding. Okay, kita tengok dekat sini. Okay, so yang ni macam biasa lah. Ni macam biasa kita kena buat include iostream. Okay, using namespace std ini. Okay, cuma yang beza dekat bahagian atas ni, okay, di mana kita ada buat penambahan. So, include C string. Dekat bawah iostream ni kita kena letak C string Okay, untuk kita apply C string dalam coding ini. Alright. And then dekat bawah selepas in main function,
kita kena buat declaration. Okay, yang ni declaration dalam bentuk array, kan? So maksudnya apa ni? Ni dia nak keluarkan nama dalam maksudnya sebanyak 10 nama lah. Kenapa 10 nama? Sebab size dia adalah 10. Alright, okay, perasan kat sini. Size nya adalah 10. Alright, dekat sini. Okay, so macam biasa, cout enter your name. In name, okay, dia minta user tu masukkan nama. Cout your name is name. Dia tarik balik daripada apa yang user input dekat bahagian ini. And return 0. Alright, okay, nanti I tak dapat nak tunjuk dalam pre-record lecture ni sebab I record pakai slide ni. Nanti you all cuba buat dulu. Senang dia ni. Ni insyaAllah nanti dia akan keluar sebanyak 10 kali lah. 10 kali and then you kena masukkan nama. Okay, nanti cuba buat sendiri. InsyaAllah nanti jika berkesempatan I akan tunjuk dalam live class nanti. Alright, cuba buat dulu yang ni. Okay, yang ni explanation apa yang coding ataupun source code yang explain dalam figure tadi tu lah. Right, nanti cuba buat Okay, this one is another example. Okay, how to solve if our input have the bigger size, okay? So why to solve the white space problem? You may use the this one. Okay, cin.getLine function to read a string into an array. Okay, so let's look at the example here. Okay, sekejap Okay, include iostream. Okay, macam biasa. Okay, include C string. Okay, tambah kat bawah ni. Using namespace std in main function. Okay, alright. This one is, let's look at this one. Okay, chocks. Okay, macam biasa ni macam dia array kan. Okay, a name. Alright, 30. Kenapa 30 ni? 30. Tengok bilangan abjad dalam you punya nama. Kan? Contohnya macam my name is Nur Iliana. N-U-R 3. Dia include white space spacing. Okay, but I-N-Y-A-N-A. Supposedly Nur Iliana kita include white space tu. Dia termasuk white space tu maksudnya dalam around 10 lah. 10. Maksudnya 10 tu size dah. Size apa yang dia nak keluar dalam output box. Right? And then macam biasa, cout enter your name. Okay. Yang ni dia punya C string function Okay, cin.getLine name is name. Okay. Letak masuk dalam bracket ni. Name seperti mana yang kita kita define array name Array name yang dekat atas ni tau. Yang ni yang dekat sini. Okay. Alright, so 30, size 30. Seperti mana yang kita define dekat atas ni, kita buat declaration dekat array initials tu. Okay, so cout your name is okay, name, okay, and return 0. So yang ni adalah bila kita nak solve the white space problem. Kalau kita tak letak cin.getLine, nanti nama kita tu, contohnya my name is Nur Iliana. Nur Iliana tu dia tak ada spacing. Dia terus sambung. Nanti I tak boleh nak tunjuk sebab yang ni recording guna slide. Nanti you all balik dekat Polish kan, boleh cuba buat ni. InsyaAllah nanti dalam live class nanti I tunjuk secara live lah. Okay, nanti kita tengok apa yang terjadi output. Kat output tu apa dia keluar macam mana bentuk dia. Alright. Okay, now we move on to the string class. Okay, we already done with the C string tadi. C string tadi dah habis Okay, so sekarang kita masuk the another part of the string, which is the string class. Okay, so string class is the second way to use the string in the C++. Is the string class that introduced with the standard C++. Alright, so the standard C++ library provides a string class that support more function than what have been provided by the C string. Okay, so dalam string class ni dia lagi banyak features dia. Okay, function pun lagi luas lagi. Okay, berbanding dengan C string tadi. Alright, so to use this function library has to be included in the program. Okay, include C string. Okay, macam tadi kalau dalam C string tadi dekat sini dalam ni C string kan. Untuk gunakan string class, yang ni just kita tulis include string je. Dekat bawah include iostream tu sama juga. Alright. So okay, let's look at the example. Sekejap lagi kita tengok contoh. Okay.
Okay, this one is the example. Show the simple string program using the standard C++ library. Okay. So macam mana kita nak keluarkan output dalam bentuk string ataupun dalam bentuk words Okay, words Alright. So actually dia ada slightly different dengan yang apa yang kita selalu buat dalam kelas sebelum ni lah. Okay, dalam kelas sebelum ni kita guna data type apa? Data type int, double, float kan? Cuma yang bezanya kita ada buat penambahan dekat bahagian library include string tu. Okay, dekat sini. Alright. Sekejap ya, kena highlight ni, tak nampak. Okay, so include iostream using namespace std ni samalah in main. Okay, alright. Yang ni, ni kita ada different sikit lah. Kat sini, okay, bila kita nak keluarkan sesuatu output dalam bentuk string, okay, you all kena declare dulu. Okay, kena declare dulu kat atas. Dia lebih kurang macam array. Cuma yang bezanya adalah dia punya dari segi declaration. Okay, so untuk kita nak keluarkan suatu perkataan tu, alright, so kita kena declare data type dia, di mana data type ni adalah string lah di awal initialize ni, alright, di awal declaration ni. Alright, so str1, okay, let's look at here. str1, okay, sekejap ya, this one. Okay, str1 is the object name of the class string and we are assigning a value of morning to the object. Alright, okay. Ini adalah object name str1 ni. Tak kisahlah you nak keluarkan apa-apa output pun kena menggunakan str1 lah untuk kita keluarkan. Alright, untuk keluarkan string, untuk keluarkan output dalam bentuk string. Alright. So is equal, okay, masukkan apa-apa words ataupun apa-apa value yang you nak masukkan. Morning ke ataupun Universiti Sains Islam Malaysia ke, apa-apa tak kisah. Alright, and then see out the value of string is, okay, yang ni tak ada apalah, yang ni just dia nak bagi keluar dalam bentuk output box ni. Right, yang ni penting. Make sure apa yang kita declare str1 dekat sini ni mesti sama dekat sini. Okay, and then end. Alright. So nanti dekat output box tu nanti, output tu, okay, the value of the string yang ni lah kan. Okay, is, okay, morning ni, okay, yang ni apa yang kita declare dekat sini. Apa yang kita declare dekat sini. Contoh kalau you tukar yang ni evening. Alright, and then you see out the value of string is and then str1 daripada sini. Seperti mana you declare dekat sini, contohnya evening, dia akan tarik value str1 ni, dia akan bertukar kat sini, the value of string is evening, contoh. Nanti cuba buat kat sini, dia kena pandai manipulate sikit dekat bahagian str1 is equal apa-apa value, apa-apa string ataupun words yang you nak masukkan, and then dekat sini dia akan bertukar. So maksudnya value tu dia akan panggil seperti mana yang declare dekat bahagian atas. Alright, faham ke? Kalau tak faham tak apa, nanti cuba buat. Ataupun nanti insyaAllah dalam live class lepas raya nanti saya akan tunjuk lagi. Okay, let's look at the next part of which is we call as the string concatenation. Apa maksud string concatenation? Maksudnya digabungkan digabungkan antara dua string. That's why dipanggil string. String ni macam benang tau. So bila digabungkan antara words pertama dengan words kedua, dia ada concatenate lah. Okay, dia boleh menggabungkan antara dua words tersebut. Alright. So two string can be concatenated using the plus sign. This one plus sign. Okay, figure below show a program on how to concatenate string 1 and string 2. str ni kita panggil str string lah str1 and str2. Alright, let's look at this one. Okay, dia declare untuk str1 ni as the good and dia declare str2 ni as the morning. Okay, so dia nak gabungkan dua words ni macam mana? Tengok yang dekat bahagian yang ketiga ni. Okay, string str3. Okay, this one dia declare lagi satu string str3. Diberikan str3 is equal str1 plus str2. Dia macam matematik sikit kan? So, bila str1, yang str1 ni dia declare good kan? And str2 dia declare morning. So, kat sini dia buat matematik sikit. Macam formulation matematik. str3 is equal str1 plus str2. Okay, faham ke?
Right. So bila kita jadikan dia sebagai coding, kita nak run dia dalam bentuk C++ program. Okay, macam biasa. Okay, include iostring ni wajib. Okay, tambah include string dekat bawah iostring ni using std in main function. Okay, dekat sini ni. Kena give more attention dekat sini takut terconfuse ke apa. Okay, data type string. Okay, str string 1 good. str 2 morning. Okay, ni sama macam yang kita cerita tadi lah. Dekat bahagian sini tu penting. Okay, dia declare untuk dikeluarkan gabungan perkataan baru. Okay, dia declare another string which is we call str3 is equal str1 plus str2. Okay, so at the end atau eventually see out the value of the string is dia panggil balik str3 ni seperti mana yang dia declare dia buat formulation str1 plus str2. So macam dah tahu lah str3 ni yang good morning, good plus morning ni dia dah store dalam str3. So bila dikeluarkan dalam bentuk output box ni, okay, so the value of the string is the good morning. Maksudnya good tadi yang perkataan yang dia dah gabungkan str1 good ni dia dah store dalam str1, morning dah store dalam str2, dia dah digabungkan ataupun di-concatenated. Okay, faham ke? Nanti senang je, mudah je ni. Nanti cuba-cuba tukar-tukar perkataan yang dekat sini. And then you buatlah perkataan sendiri. Macam mana nak gabungkan? You buat nama you ke kan? Okay, so to present better output, a space should be added after a words good. And the space can be added with the quotes here. Okay, or this one. Ni kita panggil apa ni? Apostrophe kan? Dia macam ni kan? Ada spacing kat sini. So such as show in figure. Okay, maksudnya macam ni. Tadi, in the previous slide, good morning, kalau perasan good morning tadi, dia rapat-rapat, dia tak ada spacing. So, macam mana kalau kita nak come out dengan better output, bagi output tu nampak cantik kan? So, kita kena, kena tambah ni, sekejap Kena tambah ni Kita panggil apa ni? Apostrophe kan? Yang dia macam ada koma atas tu. Alright? Yang tu je. And then, sama juga declaration ni, cuma dekat string str3 yang kat sini, between the str1 string, kan, dia ada plus kan. Dekat tengah-tengah ni, korang letaklah apostrophe yang koma tu, quotes tu. Okay? And plus str2. So, nanti sama juga see all the value of string is, str3 ni panggil balik yang apa yang you all dah buat formulation yang dekat atas ni, mana you all gabungkan or concatenate str1 and plus str2 tu. And then nanti dia good morning dalam bentuk spacing yang lagi cantik dan output lagi cantik, dia akan keluar dalam output dalam bentuk macam ni. Good. Okay. And spacing morning. Alright. Nanti cuba buat. This one is quite interesting Okay, this was another example, okay, or the other way how we want to concatenate the strings, the two words, okay. So, macam tadi, yang previous example tu dia guna simbol side ni kan, plus kan. Yang ni dia guna appends, this one, function, okay, appends. Lepas tu ada letak, put the bracket here, and function as, okay. So, nanti cuba buat coding ni sama juga, okay. Cuma bezanya, okay, tengok dia nak gabungkan string 1 and string 2 good morning ni, okay. And then dia declare the another string str3, str1 ni, okay, dia letak append, okay, spacing yang kat dalam bracket ni dia letak yang ni tau, untuk dia bagi good morning tu keluar dalam bentuk spacing yang tadi tu lah, alright. So yang ni dia tak guna plus, tapi dia tukarkan, replace the sign of the plus tu dalam bentuk appends ni. Alright. So, tengok dia punya formula dia. str3 is equal str3. Okay, dipanggil balik yang str3 yang di mana dia declare dekat atas ni. Okay. Append str. Okay. So, nanti, macam biasa, at the end or eventually kita panggil balik value str3 yang di mana dia dah formulakan, concatenate kan menggunakan function appends tu. Okay. And then nanti dia akan keluar dalam bentuk ni lah. Good morning. Alright. Okay. Nanti cuba buat. Okay. This one is the example. Okay. How want to calculate the string length. Okay. Maksudnya
kepanjangan ataupun size untuk sesuatu words tersebut. Itu maksudnya string length. So the length of the string can be calculated using the, kita tengok ni, dia punya function ni, this one. Okay, sekejap. Length, okay, or size. Okay, sama je. Length or size. Okay, so let's look at example here. Okay, string. Okay, macam biasa, okay, dia nak masukkan value string tu dalam dalam ni lah, str1 ni. String str1 is good. String str2 is morning. Okay, so here, okay, let's look at here. Okay, sama function, length or size ni sama function dia. Okay, dia masih keluarkan output yang sama lah. Alright, so dia nak gunakan untuk str1 ni, dia nak guna function length. And str2 ni nak guna function size. Okay, cuba tengok, cuba nanti you all try buat coding ni. Okay, tengok ni, berhati-hati dekat sini. Okay, so bila dia nak panggil, the length of the first string is, okay, str1 ni, dipanggil daripada sini, dipanggil daripada sini. Dot length, okay, alright, and the length of the second string is str dot size. Okay, so nanti output dia akan keluar dalam bentuk macam ni. Yang ni untuk yang ni. So dia kira lah, macam perkataan good kan, berapa kepanjangan dia. 0, 1, 2, 3. Still remember tak? Kalau untuk array tu, dia punya index number dia mesti start daripada 0 kan. Alright. So itu index number. Tapi kalau dari segi kepanjangannya, 1, 2, 3, 4. Okay, size dia adalah 4. So dekat dalam output tu nanti, okay, str1.length ni, disebabkan dia declare str1.length ni, so nanti dekat dalam output ni dia akan keluar dalam ni, the length of the first string is 4. Okay, di mana perkataan good ni, good ni, dia ada 4 words, 4 character. 4 character, 4 huruf, 4 huruf. Sorry, not the words tu panjang. 4 huruf, 4 character. Sama juga dengan str2. Untuk str2 ni, okay, dia menggunakan size. Okay, so bila dia menggunakan size ni, okay, tengok sini perkataan morning, morning. So untuk ni adalah 7. Dia terdapat 7 karakter. So dia akan keluar dalam of the second string is the 7. Yang kat bahagian sini, dia akan keluar macam ni. Okay, so penting untuk you tahu macam mana you nak panggil untuk dia kira kepanjangan sesuatu perkataan tersebut ataupun size. Nanti cuba buat Okay, this one is another part, how to access to string. Okay, maksudnya kita nak panggil perkataan daripada words yang kita masukkan as the string ataupun as the output. Ni lebih kurang macam array juga. So similarly, like an array, we can also access the character in any string. So the character is referred by its index. Ingat lagi tak index? Index number yang dalam string yang kita nak panggil tu kan? Right. So the first character started, or the first character start from the index 0. Macam I mention kan dalam array class kan. Bila kita nak tentukan location sesuatu output tersebut kan, kena make sure dulu index dari satu output tersebut tu mesti permulaannya kena start daripada 0. Alright, so the program below show how to print the first and third character in the string. Okay, so macam mana dia nak tengok tu. Right, so okay, so macam biasa dia declare string str1 good. Okay, good ni, okay, dia nak tengok soalannya adalah to print the first and third character in the string. Okay, the third character in the string. Okay, the first character. So the first character in the first string, okay, daripada perkataan good ni, okay, sini tengok first character in the string adalah first character mesti start daripada 0. So dia just panggil dia dalam sini kan, dalam bracket ini kan, ni macam array array index number tu. Dia just masukkan 0. So automatically dia akan keluar perkataan G. Sebab apa? Sebab G ni berada di location 0. Yang ni O 1, 2, 3. Contohlah kalau macam I nak panggil
the second ataupun the third character of the GOOD ni, the third character. So, kita kena letak STR1, 2. Okay, so yang GOO ni dia assume as the third character of the GOOD ni. Good. Okay, sama juga macam morning. Perkataan morning Perkataan morning, the third character in the second string is STR2. Okay, so location dia di mana? Ni 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, disebabkan dekat dalam bracket ini dia panggil 2. So di mana nombor 2? Location yang kedua sini. R kan? R. So dia akan keluar dalam output box ni, dia akan keluar perkataan R. Okay, cuba buat ni. Menarik ni. Ini jangan confuse saya dengan size ke, tapi ini kita refer yang dalam nombor dalam bracket ini as the index number. Index number tu apa? Location. Location sesuatu ataupun boleh kita katakan macam address lah. Address. Macam mana kita nak panggil ataupun access sesuatu karakter dalam string tersebut. Okay, so let's look at the next part, user input string. Okay, macam mana kita nak masukkan data dalam string tersebut. Okay, so string can also receive the input from the user. So to get the input and print the output for the string, cin and cout can be used. So let's look at the example. Okay, yang ni bila kita tidak menggunakan string, yang ni okay, sekejap. Your name, your father return. Okey, yang ni cara biasa Yang ni cara biasa yang kita selalu gunakan bila kita nak masukkan data untuk cin. Data untuk cin maksudnya kita dah declare cout tu, enter the numbers. Contoh enter the numbers Contoh yang macam yang kita selalu buat latihan dalam kelas tu, enter the numbers, and then kita akan cin. Kita akan cin kat sini. So kita user tu dia boleh masukkan any input lah. Based on the data type. Tapi di sini dia gunakan data type string. Kalau dia gunakan data type string, so surely dah kita kena masukkan dalam bentuk words ataupun character. Alright, so ini cara biasa. Ini cara biasa cout cin. Okay, lagi satu cara. Okay, ini kita gunakan tanpa menggunakan cin. Kenapa saya cakap macam tu? Okay, macam ini kita guna cara biasa cin Okay, yang ni beza dia. Ini bila kita nak masukkan input, kan? We as the user, we want to key in the input value, alright, to the system. Okay, so kita gantikan cin tu, kita gantikan dengan this one, getLine cin.name. Okay, faham ke? Name ni adalah daripada sini. So jangan confuse pula yang ni, name ni tarik ke dalam sini. GetLine cin ini adalah syntax GetLine cin ini sama. Cuma bezanya yang selepas cin ini, name ni adalah apa yang ditarik dekat bahagian, apa yang dia kena tarik dekat bahagian declaration name. Alright, so and then your mother's name pun sama juga, and then ditarik perkataan name ni daripada bahagian atas ni. Itu je. Itu je beza dia. Ikutlah mana selesa you nak guna untuk kita masukkan value atau masukkan input. Alright, kalau selesa yang ni tak apa, boleh guna yang ni. Kalau macam misal katanya nak ada perubahan sikit ataupun macam tak nak tulis panjang-panjang kan, nak simple, easy and simple or you convenient, you boleh guna getLine.cin name yang macam ni contoh. Alright. Okay, so by the way, we already done or we already finish cover this chapter. Okay, insyaAllah nanti I will recap again in the live class. Mungkin ada, I think most of you lagi faham, lagi better understand kan kalau kita recap dalam live class. Okay, insyaAllah. Tapi tak apa, nanti cuba dulu buat exercise ni. Nanti kita akan go through sama-sama. Okay. So, sampai sini dulu. Alright, okay, selamat bercuti semua dan selamat Hari Raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.